Naik Malaysia, tak naik mana dah Malaysia. Tak naik. Alah, nampak kau tu, nampak kau tu Malaysia. Tinggi Malaysia. Leloh. Aduh. Leloh pada lepak. So, tak ada usaha tu. Hari ni boleh buat jam Malaysia tu. Gali nak tak ada usaha Malaysia. Leloh. Tinggal. Halo. Ada jemaah. Makan kopi. Oh, makan dah kopi ni balik nak pas tu ke mana, Pak? Ada mak. Dah makan pun habis tu dah. Balik pula kan lagi sebelah belakang. Dia di situ. Begak kena. Habis pada menimba je. Pada benih habis baju. Halo. Dah leh suka saya esok suka, Pak. Suka ke jerit tu masih ada lah. Tu mula. Kongsi. Tak ada, Pak. Ah, ambil bateri kita sore. Apa yang nak ambil? Ngelah bateri tak banyak ah. Ngelah. Eh, tadi 13 kali. Ni ada lagi. Oh, nama ayu lah. Oh. Mana? Ada 12. 12% lagi. Ada kata full. Ha, oh, tadi nampak full. Oh, ya 3 kali. Oh, nampak kau kosong. Minum dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Halo. Aduh. Oh, begak kena kasih pak bau. Tak ingat ah. Masuk dari habis tu. Boleh. Semula. Konsi. Konsi. Oh, maaf bau. Nanti lu mati. Pak tu. Oh. Kita belakang dah. Igak eh, man. Igak lah, berambak dah.